Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Amma ba'd. Ini daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah, daripada bab tentang keutamaan zikir, daripada kitab zikir dan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Segala pujian bagi Allah yang melengkapi kasih sayangnya, yang meratai rahmatnya, yang memberi balasan kepada hambanya dari ingatan zikir mereka itu dengan ingatannya. Maka berfirman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fazkuruni azkurkum. Artinya, maka ingatlah kepada aku supaya aku ingat pula kepadamu. Fazkuruni azkurkum. Maka hendaklah kamu berzikir mengingati aku, nescaya aku ingat pula kepadamu. Dari surah Al-Baqarah ayat 152. Dan digalakkannya mereka meminta dan berdoa dengan amar perintahnya, iaitu firman-Nya, Ud'uni astajib lakum. Artinya, berdoalah kepadaku, nanti kuperkenankan permintaan kamu itu. Surah Al-Mu'min ayat 60. Maka diberinya harapan kepada orang yang taat dan orang yang maksiat, orang dekat dan orang yang jauh, menghamparkan diri ke hadratnya dan keagungannya dengan mengangkatkan segala hajat dan cita-cita. Bagaimana dengan firman-Nya, fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an. Artinya, maka sesungguhnya aku dekat, aku memperkenankan permintaan orang yang meminta apabila dia meminta, berdoa kepadaku. Surah Al-Baqarah ayat 186. Selawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu nabi-nabinya, dan kepada keluarga dan sahabatnya, teman-temannya yang baik dan jujur. Dan sejahteralah kiranya dengan kesejahteraan yang banyak. Kemudian dari itu, sesudah tilawah kitabullah azza wa jalla, maka tiadalah ibadah yang dikerjakan dengan lisan yang lebih utama daripada mengingati, yakni berzikir kepada Allah Ta'ala dan mengangkatkan hajat dengan berbagai macam doa yang ikhlas kepada Allah Ta'ala. Kerana sabda Nabi SAW, sebaik-baik zikir adalah Al-Quran. Jadi membaca Al-Quran itu adalah zikir yang paling utama. Jadi selepas membacakan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada firman kitabullah, maka dinyatakan tentang mengingati zikir kepada Allah Ta'ala juga adalah utama selepas membaca Al-Quran. Dan berdoa juga adalah satu amalan yang dapat dikira sebagai ibadah. Kerana ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah otak bagi ibadah. Jadi selepas membaca Al-Quran, amalan ibadah yang dikerjakan dengan lisan yang paling utama selepas kita membaca Al-Quran adalah berzikir, menyebut Allah. Atau bertasbih, bertahmid, bertahlil, bertakbir, selawat, beristighfar dan berdoa. Ini adalah amalan-amalan ibadah yang utama yang boleh dilakukan dengan lidah kita, dengan lisan kita. Dari itu, maka tak boleh tidak dari uraian keutamaan zikir secara umum, kemudian secara terperinci tentang bentuk zikir dan uraian keutamaan doa, syarat-syarat dan adabnya, dan menakalkan doa-doa yang diterima dari Nabi dan para sahabat yang mengumpulkan segala maksud agama dan dunia, dan doa-doa tertentu untuk meminta keampunan, perlindungan dan lain-lain. Dan terurailah maksud yang demikian dengan menyebutkan 5 bab. Yakni bab pertama tentang keutamaan zikir dan faedahnya secara kesimpulan dan perincian. Bab kedua tentang keutamaan doa dan adabnya, keutamaan istighfar, meminta ampun kepada Allah Ta'ala dan bersalawat kepada Rasulullah SAW. Bab ketiga tentang doa-doa pilihan yang diterima dari para sahabat, yakni doa maksur dan yang disandarkan kepada yang mempunyainya dan sebab-sebab dari doa itu. Bab keempat tentang doa-doa pilihan yang dibuang sandarannya, yakni isnadnya, dari doa-doa yang diterima dari para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Bab kelima tentang doa-doa yang diterima dari para sahabat ketika terjadi peristiwa-peristiwa tertentu.
Bab yang pertama tentang keutamaan zikir dan faedahnya secara kesimpulan dan penguraian, iaitu secara ijmali dan tafsili dari ayat-ayat, hadis-hadis dan asar-asar. Ditunjukkan kepada keutamaan zikir secara kesimpulan dari ayat-ayat oleh firman Allah Subhanahu wa taala yang mafhumnya, maka ingatlah kepada aku supaya aku ingat pula kepadamu. Dari surah Al-Baqarah ayat 152. Berkata Sabit Al-Banani rahmatullah alaih, sesungguhnya aku tahu manakala aku diingati oleh Tuhanku Azza wa Jalla, maka susahlah mereka itu dari kerananya. Lalu mereka bertanya, bagaimanakah kamu tahu yang demikian? Menjawab Sabit Al-Banani, apabila aku ingat kepadanya, nescaya dia ingat kepadaku. Berfirman Allah Ta'ala, "Uzkurullaha zikran katsira." Artinya, ingatlah Allah sebanyak-banyaknya. Dari surah Al-Ahzab ayat 41. Berfirman Allah Ta'ala, maka apabila kamu berangkat dari Arafah, ini ketika nak mengerjakan ibadah haji, ini bagi orang-orang yang nak mengerjakan ibadah haji, ini boleh kita berikan nasihat, peringatan supaya mereka dapat amalkan. Maka apabila kamu berangkat dari Arafah, ini untuk berwukuf di Arafah, iaitu antara rukun-rukun haji, ya, ingatlah Allah dekat peringatan suci, ini Al-Masy'aril Haram. Jadi hendaklah ingat sebanyak-banyak mengingati Allah. Dan ingatlah dia sebagaimana kamu telah ditunjukinya. Surah Al-Baqarah ayat 158. Dan firman Allah Azza wa Jalla, setelah kamu selesai mengerjakan haji, ingatlah Allah sebagai kamu mengingati bapamu sendiri atau lebih dari itu. Ini ketika mengerjakan haji, ya, amalan yang paling afdal adalah banyak berzikir mengingati Allah, baik ketika wukuf di Arafah maupun sesudah selesai mengerjakan ibadah haji tersebut. Dari surah Al-Baqarah ayat 200. Dan firman Allah Ta'ala, orang-orang yang mengingati Allah ketika berdiri dan duduk dan ketika berbaring. Dari surah Ali Imran ayat 191. Dan firman Allah Ta'ala, apabila kamu telah selesai mengerjakan solat, maka ingatlah Allah di waktu berdiri, di waktu duduk dan ketika berbaring. Surah An-Nisa ayat 103. Berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, artinya, ingatilah Allah pada malam dan siang, di darat dan di laut, dalam perjalanan dan di tempat tinggal, waktu kaya dan miskin, waktu sakit dan sihat, secara berbisik dan dengan terang-terangan. Jadi dalam setiap waktu, setiap keadaan, setiap ahwal kita, hendaklah kita memperbanyakkan mengingati Allah. Baik di siang hari, di malam hari, baik kita di daratan, atas kenderaan ataupun di lautnya, atas kapal, maupun di udara sekalipun naik kapal terbang, ya. Dalam perjalanan dan di tempat tinggal kita sewaktu kita dalam keadaan mukim, sama ada kita dalam keadaan kaya ke ataupun miskin, waktu sakit ataupun sihat, ya, dengan berzikir secara khafi maupun dengan jihri, hendaklah kita memperbanyakkan amalan yang bersifat zikir Allah. Berfirman Allah Ta'ala tentang celaan terhadap orang-orang munafik. Mereka, orang-orang munafik, tiada mengingati Allah kecuali sedikit sekali. Surah An-Nisa ayat 142. Jadi kalau kita ni malas mengingati Allah, ya, itu tanda-tanda kita ni ada sifat munafik. Bukan kata kita munafik tak, sifat munafik tu ada. Penyakit lah. Jadi hendaklah kita sebagai orang yang beriman ni sebanyak-banyaknya, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berzikir mengingati Allah sebanyak-banyak. Berfirman Allah Ta'ala tentang celaan terhadap orang-orang munafik tadi, ya. Dan firman Allah Azza wa Jalla, dan ingatilah Tuhanmu dalam hatimu dengan rendah hati dan takut, dan bukan dengan suara yang keras di waktu pagi dan petang. Ini dengan kita merendahkan suara, zikir secara khafi di dalam hati. Dan janganlah engkau termasuk sebahagian dari orang-orang yang lalai. Surah Al-A'raf ayat 205. Firman Allah Ta'ala, dan sesungguhnya mengingati Allah itu amat besar manfaatnya. Surah Al-Ankabut ayat 45. Berkata Hazrat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, mengingati Allah Ta'ala itu mempunyai dua segi, yakni dua sudut. Yang pertama, bahawa Allah Ta'ala mengingati kamu, dan ianya adalah lebih besar daripada kamu mengingati dia. Sudut yang kedua, bahawa mengingati Allah itu adalah lebih besar dari segala ibadah yang lain. Wala zikrullahi akbar. Demikianlah tersebut pada ayat-ayat tadi dan pada ayat-ayat yang lain yang tidak diterangkan di sini. Adapun hadis, maka bersabda Rasulullah SAW,
Orang yang berzikir kepada Allah, jadi mengingati Allah di antara orang-orang yang lalai adalah seperti pohon kayu yang hijau di tengah-tengah pohon kayu yang kering. Dan sabda Nabi SAW, orang yang berzikir kepada Allah di antara orang-orang yang lalai adalah seperti orang yang berperang di antara orang-orang yang lari dari medan perang. Bersabda Nabi SAW, berfirman Allah Azza wa Jalla, sesungguhnya aku bersama hamba-Ku selama ia mengingati aku dan bergerak dua bibirnya menyebutkan aku. Bersabda Nabi SAW, tidak berbuatlah anak Adam, jadi manusia ni, dari suatu perbuatan yang lebih melepaskan dia dari azab Allah dari berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Lalu para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, tidakkah jihad fi sabilillah yang lebih melepaskan? Menjawab Nabi SAW, tidaklah jihad fi sabilillah kecuali engkau pukul dengan pedangmu sehingga putus. Kemudian engkau pukul dengan pedangmu sehingga putus. Bersabda Nabi SAW, barang siapa ingin bermain-main dalam kebun syurga, maka hendaklah membanyakkan zikir kepada Allah Azza wa Jalla. Ditanyakan Rasulullah SAW, amalan manakah yang paling utama? Maka menjawab Nabi SAW, bahawa engkau meninggal dunia dan lidahmu basah dengan menyebut Allah Azza wa Jalla. Bersabda Nabi SAW, berpagi dan berpetang dan lidahmu, berpagi dan berpetanglah dan lidahmu itu basah dengan menyebutkan Allah, yakni berzikir kepada Allah. Di mana engkau berpagi dan berpetang itu dan tak ada padamu kesalahan. Bersabda Nabi SAW, sesungguhnya berzikir kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi dan petang adalah lebih utama daripada menghancurkan pedang pada sabilillah dan daripada memberikan harta yang banyak terus menerus. Bersabda Nabi SAW, berfirman Allah yang Maha Suci dan Maha Tinggi, apabila diingati aku oleh hamba-Ku pada dirinya, nescaya aku mengingati dia pada diriku. Apabila ia menyebutkan aku dalam kumpulan orang banyak, nescaya aku menyebutkan dia dalam kumpulan yang lebih baik dari kumpulannya. Ini kumpulan para malaikat. Apabila dia mendekati aku sejengkal, nescaya aku mendekatinya sehasta. Dan apabila dia mendekati aku sehasta, nescaya aku mendekatinya sedepa. Dan apabila dia berjalan kepadaku, maka aku berlari kepadanya. Yang dimaksudkan dengan berlari itu ialah bersegera memperkenankan segala permohonan doa hamba-hamba ni. Bersabda Nabi SAW, 7 orang yang dinaungi oleh Allah Azza wa Jalla pada naungannya di hari yang tak ada naungan selain dari naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam jumlah yang 7 itu ialah orang yang berzikir kepada Allah pada tempat yang sepi, lalu berlinanglah air matanya dari ketakutan kepada Allah. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Berkata Abu Darda radhiyallahu anhu, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah tidak aku beritahukan kepadamu akan amalanmu yang baik dan lebih suci pada Tuhanmu, yang terlebih tinggi pada darjatmu dan yang terlebih baik bagi kamu daripada memberikan perak dan emas, dan yang terlebih baik bagi kamu daripada menjumpai musuhmu lalu kamu pukul lehernya dan dipukulnya leher kamu? Para sahabat itu menjawab, yang manakah itu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, berkekalan mengingati, berzikir akan Allah Azza wa Jalla. Hadis diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan Ibnu Majah dan Al-Hakim dan Abi Darda dan sanad dan sahih isnad. Ini dengan sanad yang sahih. Bersabda Nabi SAW, berfirman Allah Azza wa Jalla, barang siapa menghabiskan waktunya berzikir kepadaku tanpa meminta kepadaku, nescaya aku berikan kepadanya yang lebih utama daripada apa yang aku berikan kepada orang-orang yang meminta. Adapun dari asar artinya daripada perkataan sahabat-sahabat. Maka berkata Al-Fudail, sampai kepada kami riwayat bahawa Allah Azza wa Jalla berfirman, wahai hamba-Ku, berzikirlah kepadaku sesudah subuh sejam, sesudah asar sejam. Nescaya aku cukupkan kepadamu apa yang diperlukan di antara kedua waktu tadi. Berkata setengah ulama bahawa Allah Azza wa Jalla berfirman, barang mana pun hamba yang aku melihat kepada hatinya,
maka aku melihat kebanyakannya daripada berpegang teguh dengan mengingati aku, di mana aku memegang kendali siasatnya, dan adalah aku yang duduk, yang bercakap-cakap dan yang mengawaninya. Berkata Al-Hasan, zikir itu dua. Berzikir akan Allah Azza wa Jalla antara diri engkau dan Allah Azza wa Jalla. Alangkah bagusnya dan alangkah besar pahalanya. Dan yang lebih utama dari itu ialah mengingati Allah Subhanahu wa taala pada apa yang diharamkan oleh Allah Azza wa Jalla. Diriwayatkan bahawa tiap-tiap nyawa yang keluar dari dunia itu haus selain orang yang berzikir akan Allah Azza wa Jalla. Berkata Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, tiadalah sesuatu yang membawa kepada penyesalan bagi ahli syurga selain dari saat-saat yang lalu pada mereka, di mana mereka tiada berzikir akan Allah Subhanahu wa taala padanya. Wallahu taala a'lam. Allah yang Maha Tinggi, yang Maha Tahu. InsyaAllah ya, kita akan mengadakan majlis zikir pada malam ni, insyaAllah. Ada lagi yang nak hadir ke? Yang belum hadir? On the way? Siapa-siapa lagi on the way? Tak ada. Buat Ahmad lah. Dengan keutamaan majlis zikir. Bersabda Rasulullah SAW, tiadalah duduk suatu kaum pada suatu majlis, ini tempat duduk di mana mereka berzikir akan Allah Azza wa Jalla, melainkan mereka dikelilingi oleh malaikat, diliputi oleh rahmat dan disebutkan mereka oleh Allah Ta'ala dalam golongan orang yang di hadiratnya. Jadi di kalangan para malaikat. Riwayat daripada Abu Hurairah dikeluarkan oleh Imam Muslim rahimahullah. Bersabda Nabi SAW, tiadalah suatu kaum yang berkumpul berzikir akan Allah Ta'ala yang tidak bermaksud dengan yang demikian itu selain wajahnya, melainkan diserukan mereka oleh penyeru dari langit. Bangunlah, di mana kamu telah diampunkan. Sesungguhnya segala keburukan kamu telah digantikan dengan kebaikan bagimu. Bersabda pula Nabi SAW, tiada duduklah satu kaum pada suatu tempat duduk di mana mereka tiada berzikir, menyebut nama, mengingati akan Allah Subhanahu Wa Taala padanya, dan tiada berselawat akan Nabi SAW, melainkan adalah yang demikian itu menjadi suatu penyesalan kepadanya pada hari kiamat. Jadi bila kita menghadiri majlis yang tidak ada berzikir dan tidak ada berselawat, maka ia akan menjadi punca penyesalan untuk kita di hari kiamat. Bersabda Nabi Daud AS, wahai Tuhanku, apabila engkau melihat aku melewati majlis orang berzikir, pergi ke majlis orang-orang lalai, maka pecahkanlah kakiku supaya tidak sampai kepada mereka. Kerana itu adalah suatu nikmat yang engkau anugerahkan kepadaku. Bersabda Nabi SAW, suatu majlis yang baik akan menutupkan dosa dari orang mukmin pada 2 juta majlis yang jahat. Berkata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa penduduk langit memperhatikan rumah-rumah penduduk bumi yang disebutkan padanya nama Allah Ta'ala sebagaimana diperhatikan bintang-bintang di langit. Berkata Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu, apabila berkumpullah suatu kaum yang berzikir akan Allah Ta'ala, nescaya berpisahlah syaitan dan dunia. Lalu berkata syaitan kepada dunia, tidakkah kamu melihat apa yang diperbuat oleh mereka? Lalu menjawab dunia, tinggalkanlah mereka. Kerana apabila mereka bercerai-berai nanti, nescaya aku pegang leher mereka dan aku bawa kepadamu. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa dia masuk ke pasar seraya mengatakan, aku lihat kamu di sini sedang pusaka dari Rasulullah SAW dibahagi-bahagikan dalam masjid. Maka pergilah manusia ke masjid dan meninggalkan pasar. Lalu mereka tiada melihat pusaka itu. Maka mereka bertanya, wahai Abu Hurairah, kami tak ada melihat pusaka yang dibagi-bagikan dalam masjid. Menjawab Abu Hurairah, apakah yang kamu lihat di situ? Mereka menjawab, yang kami lihat ialah satu kaum berzikir akan Allah Azza wa Jalla dan membaca Al-Quran. Maka menyambung Abu Hurairah, itulah pusaka Rasulullah SAW. Diriwayatkan Al-A'mash dari Abi Saleh, dan Abi Saleh meriwayatkan dari Abu Hurairah dan Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhum ajma'in dari Nabi SAW bahawa Nabi SAW bersabda bahawa Allah Azza wa Jalla mempunyai malaikat-malaikat yang meninjau di bumi, lebih-lebih lagi tentang penulisan-penulisan amalan manusia. Apabila mereka mendapati suatu kaum yang berzikir akan Allah Azza wa Jalla,
nescaya mereka memanggil sesama mereka. Pergilah kepada tujuanmu. Lalu mereka pun datang mengelilingi orang yang berzikir itu sampai ke langit. Maka berfirman Allah yang Maha Suci dan Maha Tinggi, barang apakah yang suatu kamu tinggalkan hamba-Ku yang dikerjakan mereka? Menjawab para malaikat, kami tinggalkan mereka memuji engkau, mengagungkan engkau dan mengucapkan tasbih kepada engkau. Maka berfirman Allah yang Maha Suci dan yang Maha Tinggi, adakah mereka melihat aku? Menjawab para malaikat, tidak. Maka berfirman Allah yang Maha Agung, bagaimanakah kalau mereka melihat aku? Menjawab para malaikat, jikalau mereka melihat engkau, nescaya bertambah-tambahlah pentasbihan, penyucian, pemujian dan pengagungan mereka. Berfirman Allah Ta'ala kepada para malaikat, dari apakah mereka berlindung? Menjawab para malaikat, dari neraka. Maka berfirman Allah Ta'ala, adakah mereka melihat neraka itu? Mereka menjawab, jadi para malaikat itu menjawab, tidak. Maka berfirman Allah Azza wa Jalla, bagaimanakah kalau mereka melihatnya? Menjawab para malaikat, jikalau mereka melihat neraka itu, nescaya sangatlah mereka lari daripadanya dan menjauhkan diri. Maka berfirman Allah Azza wa Jalla, apakah yang mereka cari? Menjawab para malaikat, syurga. Maka berfirman Allah Ta'ala, adakah mereka melihat syurga? Menjawab para malaikat, tidak. Maka berfirman Allah Ta'ala, bagaimanakah kalau mereka melihatnya? Menjawab para malaikat, kalau mereka melihat syurga itu, maka sesungguhnya sangatlah ingin mereka kepadanya. Maka berfirman Allah yang Maha Agung, sesungguhnya aku mengaku padamu bahawa telah kuampunkan dosa mereka. Menjawab para malaikat, dalam golongan mereka itu ada si Anu yang tiada berkehendak kepada mereka. Dia datang hanya kerana ada sesuatu keperluan. Maka berfirman Allah Azza wa Jalla, mereka itu adalah kaum yang tidak merugi orang yang duduk bersama. Jadi itu antara kelebihan kita menghadiri majlis zikir. Ya. Tak semestinya kita ramai macam orang-orang yang dalam stadium ke panggung. Ya. Yang penting kita hadirkan diri kita tu. Supaya kita termasuk dalam kalangan orang-orang yang bersyukur. Walaupun kita ni sedikit. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sedikit daripada hamba-hamba kami yang bersyukur. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita lapangan masa untuk sentiasa sibuk dengan berzikir. InsyaAllah. Semua hadir. Okay, kita ke bilik tasbih khana. Assalamualaikum. Macam mana? Meningkat iman ke makin turun? Tak berjaya kan? Alhamdulillah. Macam malaikat lah. Allah. Kita ke bilik tasbih khana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.